Seorang pembantu kedai makan yang melanggar mati tiga lelaki warga Pakistan satu Syawal lalu mengaku bersalah di atas pertuduhan mengambil dadah di Mahkamah Magistrat Teluk Intan pada Jumaat. Tertuduh, Muhammad Azizul Abdul Rashid, 36 tahun, membuat pengakuan tersebut selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Magistrat T. Ashvini. Mengikut pertuduhan, lelaki terbabit didakwa memasukkan dadah berbahaya jenis THC ke dalam badan dengan cara menyalahi undang-undang di bahagian siasatan jenayah narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah Hilir Perak di sini jam 7.45 malam Rabu lalu. Berikutan itu, tertuduh boleh dihukum di bawah Seksyen 15.1.A Akta Dadah Berbahaya 1952 Pindaan 2003 dan dibaca bersama Seksyen 38B.1 Akta yang sama yang membawa hukuman denda maksimum RM5,000 atau penjara maksimum 2 tahun jika sabit kesalahan. Mahkamah kemudiannya membenarkan tertuduh diikat jamin RM3,000 dengan 2 orang penjamin dan syarat tambahan melaporkan diri di balai berdekatan setiap 2 minggu sekali dan menetapkan 5 Jun depan sebagai sebutan semula kes bagi serahan laporan patologi. Sebelum ini, media melaporkan 3 lelaki warga Pakistan maut manakala 3 lagi parah dirempuh kereta dipandu suspek ketika mereka berjalan kaki ke masjid untuk menunaikan solat sunat Aidilfitri di kilometer 16 Jalan Teluk Intan Bidor dekat Batu 12 Cangkat Jong di sini Rabu lalu.